Now, it is given that it is given that the universal set prime equals to P union Q union R. Set P is A, B, N. Set Q is A, B, C, D, E, F. And set R is F, G, H. Which of the following Venn diagram shows the relationship between P, Q and R? Mana? Apa ni? Kita pergi ni je. Ha? Kita juga ni. Kita apa? Ya. Sebab biasa. A, B, C, D, E, F. So, B lah. Mana B? Jawapan dia C. Tengok ni, P ni kan is a subset. Eh. P, P kan sebahagian daripada Q kan? So, P, set, set P dalam dalam set Q. And then, F, G, H. R ni luar daripada semua ni. So, jawapan dia C. Cikgu. Tak faham cikgu. Apa cikgu mepin ni cikgu? Cikgu. Maksud dengar, mengarut tempat lain. Tengok tempat lain mata. Tapi kat sini dia kata number L. Satu, apa lima. Cikgu, are you sure bukan A? Only 1 to 5. Haa, sebab Q ada. Q ada F. R pun ada F. Oh, ya. Cikgu. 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 Ni cikgu. Apa lagi?